Pandangan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad tentang pembahagian peruntukan disalur kepada negeri cukup baik kerana mampu memberi impak positif kepada rakyat. Ketua Menteri Ali Zahari berkata, Tun Dr. Mahathir turut mengingatkan bahawa taburan kekayaan mesti berdasarkan keperluan rakyat, khususnya kepada masyarakat di luar bandar. Perdana Menteri mengingatkan bahawa taburan kekayaan ini ataupun agihan ini mesti berdasarkan kepada keperluan rakyat itu, terutamanya masyarakat luar bandar dan di negeri-negeri yang boleh dikatakan rakyat yang miskin. Jadi akan ada satu formula baru di peringkat Kementerian Kewangan dan Melaka memang mengalu-alukan formula baru itu supaya di peringkat kita, kita akan dapat melihat bahawa kawasan luar bandar akan dapat peruntukan yang berbanding dengan kawasan-kawasan bandar. Itulah juga negeri-negeri yang sudah mempunyai royalti petroleum yang disebut oleh Perdana Menteri itu juga kita akan kaji berbanding dengan negeri-negeri yang kebanyakannya membayar cukai kepada sekutuan, seperti terutamanya macam Melaka. Melaka pelancongan banyak yang cukai itu pergi kepada kerajaan sekutuan, itulah juga dengan industri pergi kepada kerajaan sekutuan. Jadi impak ini sepatutnya formula yang digunakan tak sama dengan negeri-negeri yang sudah memang berpusat di bandar dan sebagainya, seperti mana Selangor, wilayah dan Sumpah. Beliau berkata demikian dalam sidang media musyawarah Esko di Sri Negeri.